Apa adib cuyo? Apa itu al-wala? Apa itu al-bara? Yang diertikan dengan al-wala, al-hubbu wa nusru, cinta dan siap sedia untuk tolong bantu. Dah dibahaskan oleh para ulama Ahlus Sunnati wal Jamaah. Apa erti al-wala itu? Cinta dan tolong bantu. Kepada siapa kita nak cinta? Kepada siapa kita nak tolong bantu? Sudah semestinya didahulukan golongan-golongan yang cenderung kepada Allah Subhanahu wa taala dan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Golongan yang cinta kepada Allah, orang Islam. Bagi wala tak ada apa? Nampak tu dalam sekali. Adapun al-bara, al-bu'd wal-bughd. Wal-bughd iaitu jauhkan diri daripada mereka dan bencikan mereka, itu bara. Perintah Allah dalam Al-Quran, Yahudi dengan Nasrani kita kena berbara, berlepas diri. Dalam isu-isu berkaitan dengan ketakwaan. Prinsip ni, prinsip. Tuan-tuan dan puan-puan sekalian, okey. Berbalik kepada realiti politik semasa. Realiti politik semasa pada hari ini, tuan-tuan dan puan sekalian. Jadi kita tengok parti baik-baik. Kerjasama dalam bab apa? Sekiranya masing-masing kerjasama, soal hukum demokrasi satu bab. Soal hukum pecahan-pecahan politik ni satu bab. Soal hukum perpecahan umat Islam, dia tak mau bersatu umat Islam, pergi bersatu dengan orang bukan Islam, satu bab. Tu semua bab-bab pecahan-pecahan dan hukum-hukum yang berbeza perbincangannya. Ini saya bincarakan juzuk daripada perkara tersebut. Iaitu bila dibahaskan tentang kerjasama. Kerjasama dalam bab apa, cuba tengok. Sekiranya kerjasama dalam bab politik, tuan-tuan dan puan-puan sekalian, perkara yang tak mensabitkan ketakwaan, prinsip dasar akidah, tak ada masalah. Itu prinsipnya. Tapi kalau kerjasama yang menyentuh benda-benda prinsip dasar akidah, bahkan cuba dirobohkan akidah Islam, cuba diangkat akidah selain daripada Islam, maka kerjasama itu adalah kerjasama yang haram. Haram kerjasama tersebut. Sidang hadirin, tuan-tuan dan puan-puan sekalian. Cuma ada orang gelojoh dalam mengeluarkan fatwa. Dulu dikeluarkan fatwa memadai dengan menyertai tim MIC dengan MCA, seseorang itu boleh dijadikan sebagai kufur, kafir. Tapi pada hari ini bila sertai DAP? Okey, mereka memberikan takwilan, tak ada masalah. Kita berbincang dengan ilmiah. Mereka memberikan takwilan. Takwilan dia apa? Menggunakan istilah tahalluf siasi. Kita hak dengar ni, tahalluf siasi tu. Ayat Islam juga tu. Boleh, maknanya boleh. Tahalluf siasi ni maksud apa? Pembahagian kerusi. Semata-mata untuk mencapai perjuangan, mencapai matlamat kita, putrajaya, kejayaan, harus kita berbahagi kerusi. Depa sikit, depa ambil sikit. Bukan bagi sikit, bagi banyak, kita tu minoriti. Tu lain. Dia tak jadi tahalluf siasi. Tahalluf di zaman Nabi SAW, tuan-tuan dan puan sekalian, yang Nabi buat dengan Yahudi, perlembagaan Madinah, piagam Madinah, pertama sekali, umat Islam bersatu, kita umat Islam berpecah, umat Islam tak bersatu sesama Islam, sepatutnya pulih telinga semua, bersatu dulu umat Islam. Bersatu dulu. Tu satu, zaman Nabi. Kedua, zaman Nabi SAW, Nabi dominan, Islam dominan di Madinah Tul Munawwarah. Depa nak guna perjanjian Hudaibiyah. Tuan-tuan dan puan-puan sekalian, perjanjian Hudaibiyah yang Nabi sallallahu alaihi wasallam buat, ketika itu Islam masih lemah dan ketika itu juga walaupun lemah bersatu. Sebab tu boleh jadi perjanjian Hudaibiyah. Yang mana perjanjian tu berat sebelah. Kesan perjanjian tu terbukanya kota Makkah beberapa tahun selepas tu. Kita kesan perjanjian ni apa yang kita dapat? Nampak tuan-tuan dan puan-puan sekalian? Jadi ini masalah ni, masalah kita tidak faham dan kita gelojoh mengeluarkan fatwa, akhirnya kita terperangkap dalam fatwa tersendiri. Lah ni apa hukum kita ni? Oh, kami dak hampa. Ha. Kami tak kafir. Kami tak tahalluf siasi. UMNO pun pakailah perkataan tahalluf siasi juga. Contoh. Jadi tuan-tuan dan puan sekalian, dia berkata yang tu pasal dalam Barisan Nasional. Depa sekali semua, depa ni campur semua kali. Kami dak, kami asing. Asing Singapura aja. Dia macam perkataan riba yang cuba ditukarkan dengan bahasa-bahasa Islami. Oh, bayak, bayak, bunyi bayak. Oh, ini Islam eh. Dia lagu tu apa? Dia tak boleh lagu tu, tuan-tuan dan puan-puan sekalian. Benda yang haram, haram. Benda yang halal, halal. Innal halala bayyin wal harama bayyin. Wa bainahuma umurun mushtabihat la ya'lamuhunna ahadun katsirun minan nas. Faman ittaqa syubhat faqad istabra'a li dinihi wa 'irdihi. Wa man waqa'a fi syubhat faqad waqa'a fi al haram. Qara'a ayat al hima yushiku ayat ta'bi.
Halal benda halal jelas, benda yang haram jelas. Antara keduanya ada benda-benda syubhat. Sesiapa yang meninggalkan syubhat, dia menyelamatkan agamanya dan marwahnya. Siapa yang terjatuh dalam syubhat, dibimbangi dia terjatuh dalam benda-benda yang haram. Seperti orang yang mengembala di sekitar kawasan larangan, dibimbangi kambingnya masuk dalam kawasan larangan tersebut. Jadi tuan-tuan dan puan sekalian, tuduhan depa nak tuduh kata kita ni boleh sekongkol apa semua, tetapi sebenarnya dalam Barisan Nasional ni UMNO lebih dominan. UMNO lebih dominan. Bukan kita nak kata kita yang terbaik, tetapi alangkah baiknya kalau sekiranya umat Islam bersatu secara keseluruhannya. Bila kita bersatu sudah semestinya kita dapat melakukan banyak perubahan. Fikirlah kepada perpaduan, fikirlah kepada perbincangan yang membawa kepada perpaduan, bukan kita menjadi titik pembawa kepada perpecahan. Wallahu a'lam.